يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأن Imam Syafi'i sembahyang subuh berkunut sampai mati meninggal dunia. Sesiapa sahaja yang lupa berkunut maka dia sujud sahwi. Begitu dalam kitab kitab Imam Syafi'i. Imam Hambali tidak berkunut sampai mati. Imam Syafi'i berkunut, Imam Hambali tidak berkunut. Apakah berkelahi Imam Syafi'i dengan Imam Hambali? Apa kata Imam Hambali? Da'autu lisyafi'i fi salati. Aku mendoakan Imam Syafi'i dalam sembahyangku 40 sanah, 40 tahun. Begitu diriwayatkan Imam Al-Baihaqi dalam kitab Manaqib Imam Syafi'i. Aku mendoakan Syafi'i dalam salatku 40 tahun. Bila ada orang hari ini berselisih faham masalah kunut, lalu berkelahi dan mengaku aku mengikut Imam Hambali, Imam Hambali mana yang kamu ikut itu? Datang orang menjumpai Imam Hambali. Wahai Imam Hambali, ya, aku ikut engkau, subuh tidak berkunut. Baik, kau ikut aku, subuh tidak berkunut. Ya, bagaimana bila aku bersembahyang sedangkan imamnya mengikut Syafi'i berkunut? Apakah aku tetap dengan mazhab Hambali atau ikut aminkan? Apa kata Imam Hambali? Angkat tangan dan ucapkan amin kerana makmum mengikut imam. Ju'ilal imam liyutamma bih. Imam diangkat untuk diikuti. Allahumma hdina fi man hadait, amin. Wa afina fi man afait, amin. Wa tawallana fi man tawallait, amin. Wa barik lana fi ma a'tait, amin. Wa qina bi rahmatika syarra ma qadait, amin. Adapun baki tidak diaminkan kerana yang 5 itu doa, sedangkan baki sana ujian kepada Allah. Fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik wa innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man 'adait. Tabarakta rabbana wa ta'ala wa lakal hamdu 'ala ma qadait. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ditutup dengan salawat. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Begitulah akhlak adab salaf. Itulah akhlak salafus salih. Salaf 3 abad pertama. Khairul qurun qarni, sebaik-baik abadku abad pertama. Tsummal ladzina yalunahum, 1 abad selepas itu. Tsummal ladzina yalunahum, 1 abad selepas itu. Maka 3 abad pertama ini disebut dengan salaf. Imam Syafi'i salaf kerana ia meninggal tahun 204, masih 3 abad. Imam Hambali salaf kerana ia meninggal tahun 241, masih 3 abad. Imam Bukhari salaf kerana ia meninggal 256. Imam Muslim salaf kerana ia meninggal 261. Maka ini adalah ulama-ulama salaf, kita ikut akhlak salaf. Siapa yang dikatakan ahlus sunnah wal jamaah? Khawarij sudah keluar dari ahlus sunnah wal jamaah. Syiah keluar daripada ahlus sunnah wal jamaah. Murji'ah keluar daripada ahlus sunnah wal jamaah. Mu'tazilah keluar daripada ahlus sunnah wal jamaah. Orang mengatakan Al-Quran makhluk, ada namanya fitnah khalqil Quran. Imam Ahmad bin Hanbal dimasukkan ke dalam lokap penjara, jail. Apa sebab? Kerana masa itu penguasa raja-raja Mu'tazilah, mereka ingin paksakan mengatakan Quran ini makhluk. Maka ini semua keluar daripada ahlus sunnah wal jamaah. Lalu ahlus sunnah wal jamaah itu siapa? Syekh Ali Jum'ah, mufti Mesir, guru besar, profesor, syekh di Al-Azhar University. Apa kata beliau? Man huwal Azhari? Siapa itu Azhari? Orang yang disebut Azhari itu siapa? Asy'ari atau Maturidiyul aqidah. Akidah dia Asy'ari atau Maturidi. At-tamadhhub bi harir madhahibil arba'ah. Bermazhab di antara mazhab yang 4 dalam bidang fiqh. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Dalam bidang tasawuf pula bertasawuf sunni, bukan tasawuf falsafi. Bukan tasawuf wahdatul wujud, bukan tasawuf menyatu dengan Tuhan, tapi tasawuf sunni, tasawuf Junaid al-Baghdadi dan Abu Hamid al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, meninggal tahun 505. Itulah ahlus sunnah wal jamaah. Saya Abdul Samad, berakidah Asy'ari, berfiqh Syafi'i dan bertasawuf Junaid al-Baghdadi dan Abu Hamid al-Ghazali. Ini as-sawadul a'zam, sawadul a'zam umat Islam secara keseluruhan, ahlus sunnah wal jamaah. Saya belajar di Maghribi, maka Syekh Muhammad Yasif, pensyarah kami di Darul Hadis di Ribat Maghribi, mengatakan Maghrib ini ada 3: aqidah Asy'ari,
Fiqh Maliki berbeza dengan kita. Kita Syafi'i, tapi masih lagi antara 4 mazhab, dan tasawufnya juga sama. Junaid Al-Baghdadi dan Abu Hamid Al-Ghazali masih berpegang kepada sunnah, masih berzikir, salat, tidak zakadat setakat zikir lalu tidak salat. Karena ada orang yang mengaku tasawuf tidak salat, hanya berzikir saja. Manakala kita ajak dia salat, dia cakap saya sudah salat dalam zikir, kerana inti daripada salat adalah zikir. Maka dia tidak lagi ahli sunnah wal jamaah. Nabi Muhammad SAW mengatakan, alaikum bisunnati, hendaklah engkau mengikut pada sunnahku, wa sunnatil khulafa'ir rasyidin, dan sunnah khulafa'ir rasyidin al-mahdiyin al-min ba'di, abdu alaiha bin nawajiz, gigitlah pakai gigi geraham. Kesimpulannya, akidah Asy'ari atau Maturidi berfiqh 4 mazhab dan bertasawuf akhlak, mengikut suluk daripada Abu Hamid Al-Ghazali dan Junaid Al-Baghdadi. Itulah ahlu sunnah wal jamaah. Siapa pengasas faham Wahabi? Diambil dari nama Muhammad bin Abdul Wahhab. Yang menyebut itu bukan saya, tapi saudara kandung dia sendiri, bernama Sulaiman bin Abdul Wahhab. Adik-beradik kandung Muhammad bin Abdul Wahhab, Sulaiman bin Abdul Wahhab. Dia tidak bersetuju dengan saudara kandungnya, maka dia tulis kitab bantahan, itu disebut Al-Wahhabiyah. Jadi bila ada orang berkata ini kalimat Wahabi adalah ejekan daripada luar Wahabi, maka kalimat itu tidak benar. Ini adalah nama yang diberikan langsung oleh saudara kandungnya sendiri. Kemudian Mufti Makkah Al-Mukarramah bernama Syekh Zaini Dahlan menulis satu kitab, Fitnatul Wahhabiyah, fitnah Wahabi. Apa manhaj yang digunakan oleh pengikut fahaman ini? Dalam masalah fiqh, dia banyak condong kepada Hambali. Tidak menjadi masalah. Yang menjadi masalah adalah tasyaddud, amat sangat ekstrim dalam masalah menyalahkan orang yang tak sefaham dengannya. Buka kitab Fitnatul Wahhabiyah. Manakala itu ada seorang buta membaca innallaha wa malaikatahu sebelum azan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Bagi mereka membaca innallaha wa malaikatahu sebelum azan adalah perbuatan bid'ah, kerana tidak dibuat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Mereka tidak memperakui pembagian bid'ah yang dibuat oleh Imam Asy-Syafi'i, idza wafaqa asy-syari'ata fa bid'atun mahmudah. Imam Syafi'i tidak mengatakan semua perbuatan yang tak dibuat Nabi itu buruk. Ada perbuatan yang tak dibuat Nabi tapi masih bersesuaian dengan Quran dan Sunnah, maka dia tidak disebut bid'ah, tapi bid'ah hasanah atau bid'ah mahmudah. Sedangkan bila dia bercanggah dengan Quran dan Sunnah, maka dia disebut bid'ah mazmumah atau bid'ah munkarah atau bid'ah batilah. Sedangkan mereka tidak. Semua yang tak dibuat Nabi bid'ah. Wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Bila tidak dibuat Nabi bid'ah. Pernah ada Nabi ajarkan innallaha wa malaikatahu sebelum azan? Tidak. Bid'ah. Maka jangan buat lagi. Tapi orang buta ini berdegil, dia tetap buat. Maka ditangkap dan dipancung kepalanya hanya kerana membaca innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Inilah salah satu yang membuat dia menjadi ditolak di banyak tempat, kerana mudah membid'ahkan orang dan mudah memfasikkan orang, mengatakan keluar daripada manhaj yang benar dan hanya mengatakan kami saja yang benar, lain daripada kami adalah batil. Maka wal'iyadzubillah, na'udzubillah. Apa pandangan Ustaz tentang orang yang berpegang dengan fahaman Wahabi? Saya ada beberapa kawan sahabat yang berpegang kepada mengikut Muhammad bin Abdul Wahhab, tapi dia tidak ekstrim, dia tidak keras. Jadi ada yang sangat keras, ada yang pertengahan, ada yang lembut sekali. Seperti penulis kitab La Tahzan. La Tahzan itu Ain Al-Qarni. Dia berfahaman Wahabi, tapi dia boleh berjalan bersama Syekh Abdullah Fin'am, Sufi, dan dia boleh berjalan bersama dengan Syekh Yusuf Al-Qaradawi, dan dia boleh bersama dengan Habib Ali Al-Jifri. Boleh bersama, duduk, boleh satu majlis, kerana dia tidak
membid'ahkan. Nah, ini yang minal munsifin, mu'tadil, moderat, pertengahan. Tapi mereka sendiri pun tidak boleh menerima. Sama seperti Syekh Dr. Salman Audah. Salman Audah berpahaman mengikut Muhammad bin Abdul Wahhab, tapi dia sendiri pun ditolak oleh yang ekstrim, yang keras. Jadi mereka terbagi kepada tiga, ada yang mutasyaddidin, sangat keras, ada yang mu'tadil, yang moderat, ada yang mutasahil, yang mudah. Di kalangan umat Islam ada yang berpandangan tiada azab kubur. Apa pandangan Ustaz tentang azab kubur dan orang yang menyatakan tiada azab kubur? Nabi lalu di suatu makam. Nabi ambil pelepah korma, fasyaqahu nisfain. Nabi belah menjadi dua. Lalu dia cucukkan di makam ini, dia cucukkan yang ini. Sahabat bertanya, "Ma hadza ya Rasulullah?" Apa yang kau lakukan ini ya Rasulullah? Kami tak pernah melihat orang mencucukkan pelepah korma. Innakum la yu'adzabani. Dua makam ini sedang diazab. Wa ma yu'adzabani fi kabir. Mereka diazab bukan kerana sebab dosa yang besar. Yang satu ini diazab kerana apa? Namma yamshi bin namimah. Namimah, membawa-bawa cakap orang. Cakap si A tentang si B, lalu diceritakan oleh si, maka berkelahi, bertembung, bercanggah mereka gara-gara cakap ini. Nammamun la yadkhulul jannata nammamun. Lalu kemudian yang satu ini mengapa diazab kubur? Kata dia, mereka diazab kubur sebab lam yastabri, tak berbasuh manakala kencing, tidak istinja, maka mereka kena azab kubur. Maka hadis ini sahih, ada dalam kitab Sahihain. Bila orang mengingkari ini, maka mengingkari hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam Sahih Muslim, selepas kita fil alamina innaka hamidum majid, kita tambah Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu minni antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sebelum salam minta perlindungan daripada empat. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Kalau tak ada azab kubur, tak akan ada doa ni. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri. Itu dalil kedua. Dalil yang ketiga, ini Masjid Nabawi, hadap ke kiblat, sebelah kiri ada makam Baqi. Kata Nabi kepada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, wahai Aisyah, bila engkau lalu di makam Baqi, maka jangan mulut engkau diam saja, tapi ucapkanlah doa. Assalamualaikum ya ahla diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahu mustaqlimin wal mustakhirin nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Doa itu menunjukkan ada azab kubur. Bila azab kubur tak ada, untuk apa doa itu ada? Assalamualaikum ya ahla diyar, keselamatanlah untuk kamu wahai penghuni kubur. Keselamatan dari apa? Bila saya ucapkan salam pada tuan-puan, Assalamualaikum, selamat daripada sakit, selamat daripada miskin, selamat daripada susah hati. Orang mati tak ada miskin, tak ada susah hati. Lalu apa makna selamat Assalamualaikum ya ahlal kubur? Selamat daripada azab kubur. Hadis yang ketiga, bahawa ketika Nabi SAW datang ke rumah, Aisyah berkata, tadi ada orang Yahudi perempuan bercerita bahawa kata mereka ada azab kubur. Kata Nabi, inna hal haq, apa yang dia katakan itu benar, bahawa memang ada azab kubur. Menunjukkan bahawa tidak hanya orang Islam sahaja yang ada azab kubur, tapi juga orang kafir pun kena juga azab kubur. Dunal azabil akbar, ada azab yang besar, azabil adna, azab yang rendah. Apa yang dimaksud dengan azabil akbar? Azab di akhirat nanti. Sedangkan azabil adna, azab yang rendah, azab yang dekat, itulah dia azab kubur. Maka bila siapa yang ingin memperdalam masalah azab kubur ini, bacalah kitab Ar-Ruh. Nama kitabnya Ar-Ruh, sudah ditranslate ke dalam bahasa Melayu, ditulis oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Satu lagi, ada kitab tentang masalah azab kubur yang sempurna. Bagaimana kubur, bagaimana arwah di kubur, apa yang kita kirim ke kubur, sampai atau tak sampai. Nama kitabnya Tazkirah, yang ditulis oleh Imam Al-Qurtubi. Nah, kedua kitab paling lengkap tentang ensiklopedi tentang masalah azab kubur adalah pertama At-Tazkirah Imam Al-Qurtubi, yang kedua Ar-Ruh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Ada di kalangan orang Islam berpegang menyatakan tak perlu berpegang pada mana-mana mazhab dalam kehidupan, termasuk bab ibadat. Apa pandangan Ustaz? Imam Jalaluddin Abdul Rahman As-Suyuti, tafsir dia dua, tafsir Jalalain, dia tulis dengan Jalaluddin Al-Mahalli,
tafsir Ad-Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'sur. Tafsir dia 2. Fiqh dia banyak, Al-Asbah wan Nazair dalam kawaid fikih. Ulumul hadis dia, di antara kitab yang besar, Tadribur Rawi, Syarah Taqrib An-Nawawi. Dalam bidang hadis, dia kumpul semua hadis, kitab hadis besar, Al-Jami' Al-Kabir, Imam As-Suyuti. Tapi di ujung namanya, Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti Asy-Syafi'i. Dia masih berpegang kepada mazhab Syafi'i. Apa kata dia? Hafiztu mi'atai alf hadis. Aku hafaz 200.000 hadis. Law wajadtu aktsara min dzalika la hafiztuha. Andai aku dapat hadis lebih banyak daripada itu, aku lebih hafaz juga. Orang yang punya tafsir 2, punya kitab fiqh dan hadis, hafaz 200.000 hadis, masih ikut Imam Syafi'i. Tiba-tiba ada orang mengaku, mari kita kembali ke Quran dan Sunnah. Ini orang sehat apa tidak? Hafaz hadis dengan matan, dengan sanad, faham makna syarahnya, tapi masih rendah hati mengikut kepada Syafi'i. Syafi'i manusia, saya manusia. Syafi'i lelaki, saya lelaki. Syafi'i makan, saya makan. Bila Syafi'i boleh berijtihad, mengapa saya tak boleh? Syafi'i bila baca kitab, yang sebelah kanan dia baca, yang sebelah kiri dia tutup. Mengapa dia tutup? Bila dia tengok, dia hafaz juga. Syafi'i hafaz Quran umur 7 tahun, belum sampai dia dah hafaz Quran. Syafi'i datang berjumpa dengan Imam Malik. Imam Malik tak nak ajar dia. Syafi'i, kau baca dulu kitab aku. Apa kata Syafi'i? Semua muwatta' ada dalam kepala aku. Imam Syafi'i pergi ke masjid, telinga dia tutup. Sebab bila dia tak tutup, dia dengar semua, maka semua yang dia dengar dari rumah ke masjid, dia boleh hafaz. Kita didengar hari ini, hari juga ini juga lupa. Kita nak satukan level kita dengan Imam Syafi'i. Oleh sebab itu, orang yang berkata, mari kembali kepada Quran dan Sunnah, tanpa mengikut ulama mazhab. Cuba awak baca Quran. Dia baca Quran. Fi qulubihim maradun. Cuba artikan. Dia baca terjemah Melayu. Yang menterjemah Quran itu siapa? Ulama. Maka maknanya apa? Kembali ke Quran Sunnah melalui pemahaman ulama. Banyak orang sekarang akhrajal ummah min ittiba'il a'immah ila ittiba'i nafsihi huwa. Jangan ikut imam ini, jangan ikut imam ini, jangan ikut imam ini. Lalu ikut siapa? Ikut saya. Awak sudah mengeluarkan orang daripada ulama mazhab. Sesiapa sahaja yang berkata jangan ikut 4 mazhab, maka sesungguhnya dia adalah imam mazhab yang kelima. Bila saya berkata, jangan ikut Hanafi, jangan ikut Maliki, jangan ikut Syafi'i, jangan ikut sana. Ikutlah mazhab Somadi. Saya masih ikut ulama-ulama mazhab. Saya belum pernah menjawab menurut saya, menurut Hanafi, menurut Maliki, menurut Syafi'i, menurut Hanbali, menurut Nawawi, menurut Suyuti, menurut Imam Fulan, menurut Syekh Fulan. Apa hukum membuat pinjaman pribadi untuk mengerjakan haji? Bila berlaku untuk mengerjakan haji. Walillahi 'alan nasi hajjul bait. Allah mewajibkan haji ke Baitullah bagi siapa? Man istata'a ilaihi sabila. Bagi yang mampu, yang tak mampu tak wajib. Tapi zaman kita sekarang hari berganti, musim berubah. Dia bayar untuk ongkos haji tahun 2018, mungkin dia boleh berangkat 30 tahun lagi. Kuala Lumpur 30 tahun. Lebih 30 tahun. Kita husnuzon lah 30 tahun. Bila sekarang dia umur 10 tahun, dia bayar. Maknanya 40 tahun. Nah, boleh tak dia hutang pinjam dulu, sebelum berangkat nanti tentu dia dah lunas, dah cash. Boleh tak? Boleh. Mana dalilnya? Boleh berhutang dalam majmu' fatwa, boleh berhutang untuk ibadah bila hutang itu terbagi 2. Yurja ada'uhu, boleh dibayar. Tuan Haji, pinjam saya duit 1.000 ringgit, saya nak beli kambing untuk kurban. Bila bayar? Nanti bulan Muharram gandum saya panen. Saya pinjam bulan Zulhijjah, saya bayar bulan Muharram, ada yang akan membayarnya. 99% insyaAllah gandum ini akan panen. Saya akan bayar. Boleh. Yang tak boleh itu, pinjam Tuan Haji. Bila bayar, saya serahkan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu tak boleh.
Itu namanya dain la yurja ada'uhu. Hutang yang tiada diharapkan pembayarnya. Tak boleh. Bila berlaku pertembungan antara komitmen membayar hutang dengan wajib haji. Saya wajib bayar hutang dan wajib melaksanakan haji. Bila bertembung dua kewajiban, mana yang dulu kita laksanakan? Maka yang alal faur, yang mana yang lebih dekat segera wajib, itu yang didulukan. Hutang ada jatuh tempo. Bila masa dia terhad bila? Ya ayyuhallazina amanu wa orang beriman. Idza tadayantum bidainin, bila kamu membuat perjanjian hutang piutang, ila ajalin musamma, sampai batas had waktu tertentu. Bila? Saya akan bayar hutang ini 1 hari bulan Mac tahun 2020. Masih lama lagi. Haji boleh sekarang? Haji. Hutang ini bayar tiap bulan. Maka bila ada orang, saya sebenarnya nak pergi haji, tapi saya masih ada hutang. Hutang masih jauh. Tapi bila hutang mesti ditunaikan 1 hari bulan Mac 2018, maka yang lebih dekat alal faur itu didulukan. Mana yang lebih mendesak dulu, itu yang dibayarkan. Jadi bila ada orang, apa awak belum juga pergi haji? Saya masih ada hutang lagi. Semua hutang. Kereta hutang, rumah hutang. Satu-satu yang cash, bini dia saja. Dengan mahar sebentuk cincin emas, tunai. Lain daripada itu tak ada tunai.